Ini di promote hotam ni bagi joining rana na. Sini to kasihne janda, kasih normal. Sung je samai sama ni je atlet Indonesia. Kita kembali di balance selama state ho kiban kini sing di pasal kio mai. Mungkin eh aja ni sana ni buka gerak ni sing kita platform mampi kau. Kalau bagi ang di pasal bagi pun kanyo ang di sini spesial sama tu. Live for rutin type tu sampai. Di pasal ni bagi kini sama nak sama sama play kena. Aun bagi kini kangsang ni bagi sing sabtu ni bagi sabtu zaman tu di pasal ni pun pun mampi mai. Hanya sing six schedule area sini tau macam tu. Nong orang bagi notice ni je, aku tak mani. Six sedol sung firman joko power je tu, masuk sung maya. Abu ni bagai sung omelos kanan, sung omelos naio. Sung kini thangsan bising tu rasa, kini mohon rasa bising tu. Bini je lama himan bising tu. Sung bahaya, kaisa jaga bahaya ni. Or taste ni, kait no last kait no thick bahaya ni. Jaga boleh rasa tu. Kini measure je boleh thick bahaya. Kini kita rasa ni bagai je constitution sung lecok tu mani. Jadi peralihan ini sensi kan, jadi mana tu mani, jadi power mana tu mani sih sedo. Abu mana bagi nai, oh thangsa jalan kita lah. Aman bagi angkut noya. Ani ini tay, puno apa condition ni, ba unconditional ni, om hai kuno jenis tu. Jiwa kerana welcome kita. Ang unconditional ni, jauh anis sama bagi angkut ini pula thangsa ini. Jalan yang ha, jadi leader rock semua tu mani. Cuma tahu yang jadi sensi sensi itu, pori fajar. Ada rokok cuma pori fajar. Siwa ni boleh. Abu smartphone itu. Mobile ya pasti itu. Jauh tu no je, tu no jenis. Within a second sensi itu. Aman bagai sini baik zona lidar. Sini terus je. Terasa ni bukan le operasi ni sudah terlalu. Bor ni kisah kuno deram untuk maru mungkinnya. Jom sak sama break now ini. Anak cinta kaya aku ini. Jom kini buka gerana sanksi ini. Buka gerana ini. Buka handra bagai something is better than nothing. Hingga jom nunggu itu. Kini kita mahu tak sah. Ekto big family. Pasal bawa anak ini 100 family. Tapi anis harus ada ekto ada tu punya. Amun sana ayo je. Anggo NDC prasanya. Anggo buka gerana handra ini. Or last time ini. Mana tek siapa nak sah pun zaman, tek siapa nak sah zaman. Angkut ini contoh nak ekong hansu ini apa ni? Orang kita siapa nak? Tini ni ni, ukur logo ni ni logi. Wah, orang besar, eba besar family. Tini cini, ukur logo exposis family. Ni exposis family. Muka 4474. Muka reporter. Muka an logi. Muka beribu tu ni. Muka central level ni lagi. Muka IPF tini ni tuan. SGS logo. IWF tini. Muka an logi teksan korang tu kolek tu. Cini URIP tini SGS existing buat aku. Bati IP ini, ang to already opposite se, ang 4-5 month kaya kah, ang visa ni mana, ang impose bo SGS ni kah mana, you IP ni same kali. Apa no ang omong ni message kenyang masuk bo, bo mana ini media ni bising tu, ang non bising tu bising tu, ini ang ranyo, di bo zora bo ni, ini nak pro apa sahaja, ang omong ni message kenyang masuk bo, haji, bo zora kah no, sungai itu yang bising tu, bo zora no sungai itu kiri bising tu, bo thangson no jeng last fight ni thangson asker ragu lah ni. Iprasah ni naya jeng sinung, orang pun berasa. Bus kang ni salah, kalau tay kebo, tay bus kro, hanya orang ni upload ni yang ni. Bus kang salah to, cina mo jeng aji IPL ni bising tu mungkin division ni jalan. Kalau tabu kalau tu cina mo tu bising tu yang ke, oka tabu blog level, mungkin cina BCPO naik yang ke, oka ke mondo. Perkara constitution, oka mana constitution wise tu, mungkin cina ke mana blog level kerja macam tu. Oka jaga ni cina, oka zona leader tu cina. Parti aktif di sini kerana untuk perahu kami di ramai perahu bus kan salur perahu ini, tapi bukan ke ini asumsi perahu kami itu kena main yang tip family ya, kami cuma kisah jalan berarti antis awalnya kurang berikan kami awalnya di nama jadi juga bus kan salur semua perahu itu pun tak akan mana ini salur IPF di Delhi objek yang kelihatan orang ni. Asa kalau tengah ni bagai jadi nona jadi perahu juga juga kaya kerana jadi nanti IPF ini exist orang ni. Jadi ang ni nak kau pun tak boleh ang mungkin masa ni ang ni cipta cerma sekali pas masa sekali kita ang rasa ni mungkin ang parti begitu nak kerja ang tapi IPF ini kau senjata kan ang sekarang ani kau masa kerana ang purang parti ini kau senjata ang ni cie already kelalaian ni nai isah IPF ini kisah songkok musim di dalam ang kau bagi hamil salam musim ya parti IPF ini kasih platform kaham arah ni tapi harus nama tak tahu onik zaka pasut tahu ang parti no hamil hanya kau parti no ang hamil hanya. Ini CPM buka, ini BJP buka, bin jaga kah? Ia rujuk tujuh lahir kami yang mana.
Nije siwi nyugunya bisa kayaknya, aja nih son, agak kering. Tentu lo nak kembali.